بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله سبحانه وتعالى قولوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقرة من لساني يفقه قولي وقال النبي صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أما بعد Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta taala, sama sekali kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala pagi ini dapat kita bersama-sama salat subuh berjemaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran pahala kepada kita semua dan keberkatan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Pada pagi ini tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala, kan ni hari ini hari yang apa ni terakhir kita dalam bulan Syaban. Malam ni, eh, petang ni tengok anak bulan Kalau nampak, kokot lah mengejut kan Yang mana tahu tak <laughs> Mengejut nampak anak bulan Maka besok malam ni kita start terawih lah eh, Kalau tak ada besok lah insyaAllah malam ni eh, kita start terawih insyaAllah Alhamdulillah uh, setahun kita menunggu nama Allah Untuk kita dapatkan Ramadhan ni yang akan datang ni Tapi kita tak masih lagi tidak confirm lagi Belum pasti lagi Kita masih lagi ada beberapa jam Mungkin kita katakan Uh, ada lagi uh, sehari lagi sehari semalam lagi tuan-tuan untuk kita dapat masuk bulan Ramadan. Kenapa penting nak dapat masuk bulan Ramadan? Kata Rasulullah sallam Ramadan ila Ramadan kafarat limabainahuma. Ramadan yang lepas and then kita dapat Ramadan yang akan datang ni maka dianggap satu pengampunan do dosa daripada Allah Subhanahu wa taala. yang kita nak tu hantarlah, tak? Makanya tuan-tuan Allah teruskan berdoa untuk dapatkan Ramadan pada tahun ni. Bukan hanya meminta dapat Ramadan tetapi dapat juga beramal dalam bulan Ramadan. Sebab itu doa yang sabit daripada salaf. Allahumma sallimna li Ramadan. Ya Allah serahkanlah kami serahkanlah kami pada Ramadan. Allahumma sallimna li Ramadan wa Ramadhan Ramadan lana dan serahkanlah Ramadhan itu kepada kami wa tasallamhu minna mutaqabbalin dan ya Allah semoga agar di dalam bulan bulan Ramadhan yang mulia ini kita dapat beramal dengan amal yang saleh dan amal-amal saleh itu yang kami lakukan kami diterima yang diterima olehmu ya Allah itu doa yang yang sabit dan riwayat-riwayat apa ni yang disebut dinukil-nukil dinukilkan oleh para ulama Wallahu a'lam. Bukan tak bukan salah kalau nak baca Allah mabalighna Ramadan. Ya Allah sampaikanlah kami pada bulan Ramadan. Ini harus doa. Ma, uh, maknanya mana-mana doa pun tidak ada masalah untuk kita bacakan. Cuma bukan setakat minta sampai. Kalau kita kata Allah mabalighna Ramadan, maknanya ialah ya Allah sampaikan kami pada bulan Ramadan. Eh, kita bukan nak sampai saja. Sebab uh, manusia ni orang Islam ni katakan ada yang tak sempat sampai pun bulan Ramadhan eh, Kalau tahun lepas ada lagi kawan-kawan kita yang bersama-sama dengan kita Tahun ni Wallahualam dah tak ada dah Dan kita pun tak boleh nak jamin di kita dapat sampai bulan Ramadhan Walaupun tinggal sehari lagi, walaupun tinggal sejam lagi, walaupun tinggal setengah jam Walaupun seminit lagi pun kita tak boleh nak jamin Tak, kita tak boleh jamin masa itu kerana apa ni ajal dan maut itu adalah uh, satu perkara yang yang disembunyikan daripada kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian di tuntar mati Allah ada orang yang sampai bulan Ramadan. Dia sampai bulan Ramadan tapi tak boleh nak beribadat sebab sakit, sebab uzur, macam-macam, ya tak. Ada keadaan sampai tapi tak dapat nak beribadat. Orang yang begini mudah-mudahan uh, dia dituliskan baginya pahala sama ketika dia sihat. Tak. Sebab ada hadis, hadis Nabi SAW Orang yang sakit katakan, Bila tak dapat dia melakukan satu-satu ibadat Yang mana ibadat itu rutin dia lakukan semoga dia dapat pahala Seperti mana ketika dia sihat se Ada orang sakit dia tak dapat nak puasa Orang yang sakit tak dapat nak salat berjamaah Terawih bersama-sama Moga-moga Allah berikan ganjaran uh, Pahala kepada mereka yang ketiga tentang mati Allah dapat bulan Ramadan sehat tubuh badan tapi tak nak puasa tak nak solat tak nak ibadat. Orang Islam tapi tak nak buat ibadat wali yang sebilah minta minta. Mudah-mudahan Allah beri hidayah kepada mereka. supaya mereka juga turut bersama-sama melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Dan yang keempat yang kita harapkan dalam mati Allah yang kita dambakan kita dapat sampai sehat tubuh badan dapat melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa sepanjang bulan Ramadan. Dan di sinilah Imam Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala membahagikan kategori pula orang yang dapat Ramadan, yang dapat puasa bulan Ramadan, ada yang puasa awam, ada yang puasa khusus, ada yang puasa khusus khusus. Macam-macam pelbagai keadaan. Ada orang yang berpuasa hanya kerana sekadar lapar dan haga. Ada orang yang berpuasa nama Allah tetapi dia tidak dapat menjaga dirinya daripada melakukan maksiat dan sewaktu dengannya wallahu alam bisawab apapun tuntutan mati Allah Subhanahu wa taala kita mohon pada Allah supaya kita dapat bulan Ramadan dan kita dapat melakukan amal ibadah yang saleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sepanjang bulan Ramadan dan Ramadan Ramadan yang akan datang ataupun dan bulan-bulan yang akan datang amin ya rabbal alamin puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Pagi ini kuliah kita sebenarnya tidaklah kuliah lebih kepada soal jawab. Katakan saya diterima apa ni beberapa soalan untuk saya kongsikan dengan tuan-tuan. Saya lebih kepada soal jawab lah pagi ini nanti ada mikrofon tu boleh siapa nak bertanya directly pun boleh tak ada masalah. Tapi bagi saya jawab dulu soalan-soalan yang yang apa ni yang dah dihantar melalui Google Form yang di, dibuat. Saya bacakan yang pertama tuan-tuan mati Allah ta'ala Kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh tak uh, Ustaz Syekhkan Nas yang kuat tentang waktu imsak? Adakah waktu imsak itu waktu berhenti sahur? Atau mesti dibolehkan bersahur? Tentang mati Allah ta'ala Pertama sekali berkaitan dengan sahur ini. Sahur ni ada waktu dia. Orang anak-anak uh, muda hari ni dia suka sahur pukul 2 pagi, pukul 1 pagi. Kat kedai mamak penuh, buat apa sahur dia ya, kan. Itu bukan sahur, itu sahir dia ya, kan. Dia panggil sahir. Sahir ni maknanya pusat berjaga malam. Ya, Sahirun, ada. Ya, bukan sahur, ada. Ya, sahirul layali, sahirul lail. Mana berjaga ma malam, ada. Ya, Kalau kita kat apa ni siapa kat makan-makan makan malam ya, ke, jadi tuan-tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala sahur kena ambil. Jangan kata badan kita kuat tak payah sahur pun tak apa. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna fi sahuri barakah. Nah, bersahurlah kerana pada sahur itu ada keberkatan. Walau jur'at min al walaupun hanya seteguk air ataupun secawan air. kita dapat minum air je sahur tu pun jadilah. Mentang-mentanglah minggu pertama sahur. Mangat bersahur pagi kan. Masuk minggu kedua Ramadan dah tak sahur dah. Kata okey je puasa sebab dah biasa puasa kan. Nyatakan dah okey. Sebenarnya salah. Nyatakan eh, kerana mukhalafah sunnah, nabi bersalahan dengan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bila kita tak bersahur lebih menyerupai golongan uh, Yahudi. Khaliful Yahud nyatakan bersalahanlah seperti mana orang Yahudi Alkitab. kitab kerana mereka berpuasa tanpa bersahur. Nabi suruh kita bersahur. Bangun sahur. Walaupun sekejap je. Kita minum air jadilah. Kata -kata. jadi lah. Jadi nama mati Allah. Untung orang yang bersahur ni nama mati Allah. Ialah kata, uh, waktu itu adalah waktu yang pers. Waktu itu waktu mustajab doa. Kata Nabi Muhammad SAW. Inna Allah yang zil fisama id dunia fisul selil akhir. Allah Subhanahu Wa Taala turun ke langit dunia. Pada sepertiga malam yang terakhir. Siapa-siapa yang meminta Allah akan perkenankan. Siapa-siapa yang berhajat Allah akan penuhkan. Siapa yang mohon keampunan Allah berikan keampunan Ambillah peluang Bangun sahur tu Untuk istighfar Nama kata Allah Wal mustaghfirina bil ashar Kata, Rasul, kata Allah subhanahu Firman Allah subhanahu wa ta'ala Antara ciri-ciri orang yang beriman Yang bertakwa itu Ialah orang yang mengambil masa sahur itu Untuk beristighfar ya, Beristighfar Istighfar Wal mustaghfirina bil ashar Disebut dalam ayat Quran tu Wal mustaghfirina bil ashar Orang yang memohon keampunan pada waktu sahur jadi waktu sahur ni bila sebenarnya? Waktu sahur tu sama Allah disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam "Idza adzana al-Bilal faqulu washrabu." Apabila Bilal melawangkan azan, maka makan dan minumlah. Makan dan minumlah. Jadi subuh ni kan kita semua makruf ada dua kali dua kali azan. Sunnahnya ada dua kali azan kan dia katakan. Tapi kebanyakan surah ini buat sekali je azan. Biasanya azan yang pertama itu sejam sejam lebih daripada waktu salat yang yang fardu yang yang waktu fajar itu. Kalau kita hari ini pukul pukul 6 minit atau sorry, pukul apa, subuh 6.15 katakan 6.15 maka sejam sebelumnya lebih kurang dalam pukul 5 lah katakan 5 ke setengahnya sampai kan, 4 4.45 dah azan dah katakan. So itu waktu sahur. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza adzan al bilal Fakul washrob. Apabila bilal lakukan azan yang pertama solat subuh, maka makan dan minumlah. Mengatakan. Hatta bila sampai bila? Ha, ini waktu imsak. Hatta yu azina Abdullah ibni Muhammadum. Sehingga lakukan azan Abdullah ibnu Umi Maktum. Abdullah ibnu Umi Maktum. Maka inilah waktu imsak. Yang sebenarnya waktu imsak itu ialah azan. Ada azan azan subuh itulah waktu im imsak. Tapi di mana mana rata-rata kita tu rata di masjid di surau di jadual apa ni azan itu dia ada macam kita kat sini ada waktu imsak pukul enam lima lima minit lebih kurang sepuluh minit sebelum azan. Tujuannya untuk berhati-hati Sudden dead lah orang panggil lah ya tuan. Berhati-hati supaya janganlah nanti tengah minum azan berkumandang ya, da, ya itu saja ya tekan bukanlah Maksudnya Ustaz kalau saya minum 6 8 minit boleh lagi ke? Katakan tak sah ke puasanya? Tak. Sah lagi puasanya selagi tidak ada, tidak dilaungkan azan. Ah, tak. Tidak azan subuh tak dilaungkan lagi. Azan subuh maksudnya tidak dilaungkan itu masuk waktu subuh. Kok kok bila lupa katakan berat juga dah katakan. Bila lewat azan ke kata tak jadi gitu nak. Dia masuk waktu subuh, katakan. ni waktu subuh masuk barulah Uh, apa ni kita kata uh, tak uh, tak boleh dia nak makan dah dan minumlah. Ha tak? Wallahu'alam Jadi hadisnya jelas hatta yu'adhdhina Abdullah ibn Maktum sehingga dilawangkan azan oleh Abdullah ibn Maktum. Maka dia belum yu hatta yuqalulahu له as, asbah اصبح asbah اصبح. Uh, abdullah ibn Maktum radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu dini buta. ni buta dia katakan tapi dia tak dia tak laungkan azan kecuali orang bagi tahu kepada dia dia dah masuk uh, apa ni waktu subuh dah masuk waktu waktu subuh ya Dia kan. e, dah masuk waktu subuh dah masuk waktu subuh. Maka barulah dia laungkan azan. Jadi tuntar mati Allah Subhanahu Wa Taala uh, itulah waktu im imsak yang sebenarnya ya kan. e, waktu imsak yang memang haram terus tak boleh makanlah kan. Waktu tu dah memang waktu tak boleh makanlah ya Cuma waktu imsak yang ada hari ini lebih kepada nak suruh orang berhati-hati nyatakan. Jadi kata tadi saya kata saya ulang sekali lagi kalau seorang itu makan apa ni kalau waktu sekarang ini, 6 5 minit waktu imsak dia makan 6 10 minit pun masih lagi boh, boleh makan tak. Tapi janganlah masa itu semua ayam goreng apa semua 5 minit ingat nak makan ayam goreng lah nak makan ni lah, makan ni lah macam-macam Macam Allah tak sempat nak 5 minit untuk dia Dia habiskan semua Ada Allah ma'alam Jadi buat setakat yang kita kata Untuk dimampu mampu ber, uh, bersahur Minum air ke Ataupun macam Allah buah tamar Ataupun sewaktu dengan dengannya Baik Saya rasa itu jawapan yang yang saya boleh bagi Dan begitu juga waktu berbuka puasa Ada satu soalan ni dia kata uh, apa ni soalan yang seluruhnya tu dia kata manakah paling afdal jika berbuka mengikut azan di TV ataupun azan di masjid atau di surau di tempat tinggal mungkin ada beza satu ke dua minit contoh azan di kawasan KL dan kita di Selangor Normat Allah Subhanahu Wa Taala untuk berbuka puasa kita kena ikut seperti mana waktu salat di tempat-tempat yang dia berada kat mana dia berada kalau dia ada dekat Kelang, kena ikut jadual waktu Kelang. Dia tak boleh ikut yang jadual yang ada dekat TV. Dekat TV tu kan dia ada, dia tulis, telah masuk waktu salat, uh, apa ni, zuhur, apa, uh, mengikut Kuala Lumpur kan? Uh, tak. Dia dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengan, dengannya. Kita tak kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya tu. Kita ingat baik-baik, kan <tuk> Kalau kita termasuk dalam kawasan-kawasan yang sewaktu <tuk> dengannya ya, kita boleh follow ikut buka puasa time azan. Sebab tu azan di, di, TV tak boleh ikut kita sebagai orang apa ni Kelang ni tak boleh dibeza. Ya nak saya. Eh, dibeza. So kena tengok jadual waktu solat Kelang, daerah Kelang we apa. Rasa jugaklah walaupun seminit dua tuan-tuan majalah tetap ada perbeza, perbezaan, perbezaan dan uh, yang sebaiknya ialah kita ikut waktu azan yang telah ditetapkan oleh uh, oleh apa ni pihak pemerintah bagi kawasan daerah Kelang ya katakan. Untuk um, adakah nak dengar azan yang berkumandang di di surau katakan di surau kita lah kalau kita di surau saya yakin demi Allah muazzin akan makan dulu. minum dulu paling tidak bukan Dia minum dulu. Nah, kadang sekarang tak ada suara ni azan. Nah, jadi, dia, dia, dia azan sebelum azan. Jadi, masuk dah. Dah masuk waktu awal sikit dah katakan. Jadi, uh, boleh katakan bersandarkan kepada azan yang dilahunkan eh, di masjid ataupun di surau. Tetapi, yang terbaiknya ialah uh, bergantung kepada jadual waktu yang ada. Dah masuk katalah tujuh. Kata maghrib hari ni, tujuh dua puluh lapan. Eh, tujuh dua puluh lapan masuk je syab 7:28 kalau nak confirm kan insya-Allah Subhanahu Wa Taala jam kita kadang-kadang yang ada setengah-setengah uh, jam dinding kita uh, berbeza-beza angka dapur jamnya 7:30 ada dekat ruang tamu 7:25 macam-macam jadi pastikan yang kita tengok tu jam yang betul-betul ikut betul timer uh, yang timing yang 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 betul dengan insya-Allah tapi yang pakai bateri ni biasa macam itulah dia kadang, kadang boleh cepat boleh lambat ya eh? Allah wala cuma kita kata kalau kalau azan yang banyak ustaz saya dekat taman saya tu azan sini boleh dengar azan sini boleh dengar azan sini boleh dengar mana satu azan yang saya perlu follow kata, -kata. tempat yang mana tuan-tuan solat Kariah. mas surau Kariah tu ataupun masjid Kariah tu kadang-kadang kita bandar putri azan belum apa ni kan sama stosi ataupun masjid barakah belum azan lagi. Jadi mungkin dia dili lewat setengah minit ke gitulah ya tak, tak. Ha, jadi so yang konsang hujung sekali apa? Konsang Sebelah Konsang nak ikut masjid sana ke ikut surau sini? Ya, tak. Ha, dia kira-kira yang paling apa kat mana tempat dia solat? sama juga dengan jawab azan. Ini jawab azan sama juga yang dikatakan wallahu alam. Itu so, uh, soalan yang kedua. Soalan yang ketiga tentang mati Allah Subhanahu wa taala. Hukum bercerai dalam bulan Ramadan. Subhanallah. insyaallah. Hukum bercerai dalam bulan Ramadan tentang mati Allah. Tidaklah kita kata di apa ni bercerai Bulan Iswiliah, mudah-mudah Allah mohon perlindungan dengan Allah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mohon perlindungan kepada Allah daripada perbuatan perceraian ini. Walaupun hadisnya tidaklah kuat mengatakan perceraian itu satu perkara yang halal, tetapi dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis itu tak kuat, mengatakan hadis itu kata. Walau bagaimanapun, mudah-mudah Allah Subhanahu Wa Taala perceraian dia ada dua dipanggil cerai ataupun talak talak yang bid'i dan talak yang sunni talak yang bid'i ialah talak yang uh, dilakukan kepada isteri ketika isteri dalam keadaan period ya tengok maka dipanggil talak tu bid'i maka talak bid'i nama Allah uh, khilaf ulama adakah ia jatuh ataupun tidak ada sanadan hadis Nabi SAW. Alaihi Wasallam. Umar ibnu Umar anhu pernah menceraikan istrinya ketika istrinya dalam period. Maka Nabi perintahkan supaya ibnu Umar merujuk kembali. Dari perbuatan merujuk itu menunjukkan bahawa ceraian berlaku pada ketika istrinya dalam period itu berlaku tetap berlaku. Ada. Allahumma alam. Jadi sebenarnya tentang Allah Subhanahu Wa Taala, perceraian itu bila pun berlaku waktu bila pun berlaku eh, sama ada bulan Ramadan ataupun bulan Ramadan eh ke barang eh, apa ni boleh jatuh eh, tetapi perceraian itu nak putus jatuh ataupun tidak dia tidak boleh nyatakan dalam majlis-majlis secara individu eh maka kena rujuk kepada pihak eh, yang berwajib berautoriti untuk nak menghukum sama ada jatuh ataupun tih, tidak saya tak boleh nyatakan kalau secara individu eh dalam majlis ataupun sebagainya untuk jatuh ataupun tidak yang hanya boleh menjatuhkan hukuman jatuh eh, hukum cerai atau tidak itu dijatuhkan di mahkamah tapi secara umumnya tuntutan mati Allah tidaklah apa ini, haram hukumnya perceraian berlaku pada bulan Ramadan tidak ada hukum haram eh, apa ni perceraian dilakukan pada bulan Ramadan wallahu taala alam bisawanya tuan yang ada ialah uh, hanya ketika dalam keadaan yang dipanggil talak bid'i tadi, eh, seperti mana yang saya katakan tadi, iaitu menceraikan isteri dalam keadaan isteri uh, masih lagi dalam period Allah alam bisawak. Okey. Itu soalan yang keseluruhnya. Uh, soalan yang berikutnya tu antara mati Allah subhanahu wa ta'ala. Ini bab uh, inilah lah. Katakan, Assalamualaikum. Sahab. Panjang soalan ni. Ada? Yang pertama dia kata hukum yang mengambil makanan di surau bawa termasuk orang yang masak atau orang yang tidak masak dia kata, kata Ini soalan ni tuan-tuan allah ya. Subhanallah. Apapun, allah SWT, apa pun Allah Subhanahu wa taala apa ni makanan yang kita ambil apa sahaja yang kita ambil daripada pihak surau kena hati-hati sebab dia bukan milik siapa-siapa dia milik semua orang katakan -kata. Kalau jangan ambil hak orang lain. Ha dah. tu para ulama dalam masalah ni mengambil makanan, nama Allah khususnya mengambil makanan yang jelasnya ambil makananlah. lah. kita ambil makanan, kita bawa balik dulu. Kita ambil makanan, kita bawa balik. Ni untuk apa untuk anak-anak ke rumah, ya Sebenarnya itu nama Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang wakafkan ataupun orang yang beri uh, duit makanan tadi untuk makanan di surau, di masjid dan sebagainya, dibagi untuk siapa? Nah, dia bagi untuk siapa? Orang yang hadir ke surau kan? Dia orang yang hadir ke surau. Jadi, perlulah hadir ke surau untuk dapatkan makanan tersebut. Perlulah hadir ke surau untuk dapat makanan tersebut. Jangan dibawa balik ke untuk diberikan kepada anak-anak ataupun isteri. Kalau nak suruh anak-anak dan isteri-isteri pula kalau ada lebihlah datang ke surau. Ada. <gawa> datang ke surau makan ada kerana orang yang memberi makan itu ataupun orang yang menginfakkan duit tadi menyasarkan orang yang hadir ke masjid. Sebab situ kita dah melakukan melakukan satu perkara yang di luar daripada konteks yang sepatutnya yang diminta ingat tak. Jadi kita, secara tidak langsung kita telah berlaku zalim kepada Allah kerana kita keluarkan daripada konsep asasnya yang tujuan orang bagi. Ada Alas kita kata nama Allah makanan tu dah orang dah tak ada dah. Ha kita katakan okey pihak surau adalah kita ada pengusi. Pengusi kata okey ni dah tak ada orang dah ni makanan ni bungkus-bungkus bawa bungkus, balik. Siapa yang nak bawa balik boleh bawa balik. Tu bab lain ni katakan tu the last uh, bahagian yang terakhir dia katakan. itu pun dengan izin pengusi. Walaupun pengusi bukan milik uh, bukan pemilik sebenarnya tetapi kita kata dia adalah apa, apa, ketua kat dalam apa ni organisasi normati Allah maka dia ada hak untuk memberikan uh, makanan tersebut pada pilihan yang terakhir dia kan. Ada pilihan yang terakhir. Wallahu a'lam. Jadi tuan normati Allah, eh, tolong jangan ambil makanan di surau untuk dibawa balik ke rumah dia kan. Sama ada tukang masak ke yang memasak ke eh, yang apa ni yang orang yang tak masak ke dia duduk di bungkus-bungkus dia bawa balik dia kata. Ada. Kan, Makan makan sampai habis. Sehingga ingatkan dekat surau, alah nak kalau nak bawa balik tunggu sampai habis program, orang dah tak ada, baru bungkus dan itu pun dengan seperti mana yang saya katakan tadi dengan keizinan. Apa hukum kalau diambil nama Allah Subhanahu Wa Taala apa ni belum tempohnya ataupun belum tak ada orang suruh apa, jatuh hukumnya haram. Ini jatuh hukumnya ha? haram dia ambil. Adakah kita nak menyuapkan makanan yang haram pada anak-anak dan isteri tuan-tuan Allah? Itu tuan-tuan fikir-fikirkan. Hati-hati tuan-tuan Allah. Yang kedua, ada, -ada soalan yang sama ni. Hak ni dia, dia tegur lah. Mungkin dia lebih pada teguran pun katakan. Hukum orang yang menjaga makanan mesti iftar dan murih atau sahur. Macam makanan tu dia punya je. Minta maaf lah saya baca je. kan. Ya. Macam harta sendiri keluar duit sendiri Sedangkan orang ramai yang datang ke surau Menyumbang duit dalam tabung surau Orang yang nak uruskan tu cuma menjaga amanah Orang ramai yang menyumbang duit dan dalam tabung Kena faham konsep menjaga amanah dan mempunyai harta Kenapa pandang orang yang ambil makanan macam dia punya makanan Macam penjaga makanan pula boleh ambil makanan atau tidak Kalau orang yang kenal elok pula mukanya Kalau tak kenal muka macam tak suka pula Alam dia bukan macam tak suka kan? Kita macam inilah kan? Dia lebih kepada Apa ni uh, Yalah pertama sekali Tuan-tuan Mati Allah Subhanahu Wa Ta'ala Memang betul seperti mana yang dikata Petugas-petugas Yang bertugas untuk menguruskan makanan ni Mereka adalah perlu amanah eh, Perlu amanah Tuan-tuan Allah dalam dalam apa ni mengagihkan makanan tersebut itu tanggungjawab dia lah ingat dia nak tahu dia nak kena simpan kadang-kadang si, perlu simpan tu untuk orang yang lewat dia katakan jadi dia simpan sikit dia kata bukan dia simpan tu untuk diri dia kalau dia simpan untuk diri dia tu lain hukumnya jadi kalau dia simpan tadi untuk orang yang kemudian yang terlewat dia katakan ya eh, tak apa ni harus untuknya itu tugas dia dia katakan nak bagi rata sama semua orang dapat makanan tersebut kalau semuanya dibagi di diletakkan dekat apa ni tempat hidangan ni orang yang kemudian yang terakhirnya tadi tak dapat eh tak dapat. antara yang perlu dikegur uh, ketika bulan uh, khususnya bulan Ramadan lah dan juga bulan-bulan yang lain ambil makanan untuk setakat yang kita mampu untuk habiskan kadang-kadang saya apa ni tengok orang ambil makanan penuh satu satu pinggan penuh nama Allah tapi lepas tu tak habis ma makan apa yang berlaku bu buang nyatakan saya nak macam Allah Subhanahu Wa Taala makanan tu tak habis dibuang ingatakan. Dia ambil penuh satu meja katakan lauk macam-macam lauk katakan tapi sebagiannya ha, tak habis dia katakan dan terbuang itu saja. Ambil makanan dan ikut. Dan kemudian dia macam Allah pihak uh, pengurusan ataupun orang yang menguruskan makanan ni tuan macam Allah dia bukannya apa ni tengok orang yang sebab tak kenal tengoklah lah katakan. <laughs> Kita tak kenal siapa dia orang kan dia kan. Nak berkenalan apa ni macam takut juga nak bertanya kan dia kata kan. Maka bila kita tengok saya pun kalau orang baru saya akan tengok siapa dia ni kan. Kita eh, siapa dia siapa dia. Ha orang yang dilihat tu first time datang, "Ya aku rasa macam orang semua pandang macam ni aku." Tak, mereka pandang sebab mereka tak pernah jumpa. Mereka tak pernah nampak, ingatkan. Kita pula janganlah terasa katakan kita tegurlah katakan. Tak kita tegur siapa katakan janganlah kita makan memang kena kita duduk seorang-seorang je. Duduklah sama-sama dengan dengan saya rasa nama ti Allah Subhanahu Wa Taala apa ni kita kata petugas-petugas uh, begitulah mengatakan. Ada tapi janganlah sampai menjeling orang tu ambil makanan menjeling ataupun macam apa menjeling ke menjeling apa mata tajam kan tengok seolah-olah macam tak bagi makan dia kata katakan ah tu janganlah tak. Kita nak bagi makan, dia makan. Ia Ia bagi makan. Dia katakan. bagi makan, dia macam Allah ambil. Uh, kita uh, tunjukkan sifat ramah kita untuk Maitan Allah supaya orang semua dapat ambil mak makanan. katakan. Dan tujuan dia pun memang nak bagi makan. Dia katakan. Memang bagi makan. Uh, dan mudah-mudahan nama Tuhan Allah Subhanahu wa taala amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala jadi uh, kemudian ada soalan lain Jangan nanti ad, nak beramal jadi hisap nak menjawab pula ha nah tu kita kata betul lah memanglah apa saja yang kita lakukan dekat dunia ni tuan-tuan dan Allah semuanya akan dihisap oleh Allah subhanahuwataala wa supaya dan kita naklah berhati-hati. Baik, soalan yang terakhir yang ada dalam senarai saya ini uh, ada dikatakan Assalamualaikum Ustaz dan salam ada segelintir pekerja memberi alasan tak dapat membuat kerja hakiki di pejabat dengan alasan puasa yang menekah lebih prioriti. Memanglah keutamaan kepada kerja hakiki yang ni Puasa bukan alasan untuk tidak mahu melakukan kerja yang hakiki. Zaman Nabi SAW, orang dok gali, duduk, duduk pergi berperang. Ada peperangan yang berlaku pada bulan Ramadan ialah peperangan khandak. Sampai raya tu, sampai syawad. Berapa lama para sahabat menggali lubang. Orang khandak itu. Gali lubang masa bulan Ramadan. Ada kita katakan ya, aircon kerja ataupun buat lori ataupun sebagainya masih lagi tidaklah dapat nak menyamakan keadaannya itu pada zaman Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam. Ai, ihtisam an Allah. Kita mengharapkan apa sahaja apa ni kerja yang kita buat tadi dalam keadaan kita berpuasa, kita mengharapkan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. kalau apa ni pekerjaan yang tadi benar-benar menyebabkan kita kena berbuka puasa ya kita katakan harus untuk seorang itu berbuka puasa jika keadaannya tadi memudaratkan dirinya jika dia berpuasa. Maksudnya orang musafir misalnya kata harus untuk dia laisa minal birri as fi safar kata Rasulullah SAW dalam bahasa himyarnya disebut laisa kalau uh, bahasa bahasa Arab tapi lahjah uh, himyar dibaca begini Laisal laisan minam birrin siyamin fim safar kami kami dulu belajar logah bahasa dia alif lam ditukarkan dia lam tu kepada mim eh, dia asalnya laisa minal birri as fi safar maka kalau bahasa himyar ni laisa minam birri digantikan lam kepada mim ha lughah lah mana bukanlah perkara yang baik seorang itu musafir lalu dia berkuasa tak nah, musafir ke tak cumi nak Rasulullah Sallam. Nah, musafir itu secebis daripada azab nama Allah. Ini nak musafir walaupun saat naik kapal terbang sengaja mungkin saat balik Kelantan sekarang apa? Naik flight 40 40 minit 45 minit je naik kapal terbang kan lama apa. boleh tak buka puasa boleh harus ini ya, harus buka puasa. Batu tuan-tuan jangan jangan larang orang makan dekat airport. Tak. Nah, dia barangkali berbu, apa, ni, berbuka puasa ketika musafir nama Allah kalau kat airport memanglah orang nak musafir niat, kan maka jangan dihalang orang yang makan ni kan? kerana orang musafir harus untuk dia makan untuk dia berbuka puasa tapi dengan syarat dengan syarat uh, dia kena qada pada waktu yang lah yang lain ada Allah ma'ala jadi itu dia tuntutan mati Allah ada beberapa soalan yang sempat saya kongsikan di sini sekarang saya buka soalan kalau ada yang nak bertanya secara direct ni mikrofon ada siapa nak tanya silakan kalau ada kena nanti kalau bang tengok dekat apa ni FM kalau ada ada nak tanya soalan silakan ya sila. ya sila. ada beberapa mungkin uh, di mana uh, asal ataupun uh, bila terpilah masakan... menyebabkan uh, karya sebenarnya berbuka puasa pada masa yang uh, lain. Minta silakan. Yang okay, pertama, yang kedua, uh, ada beberapa orang dalam uh, karya kita yang akan Negara, di luar negara Contohnya di negara-negara yang waktu malamnya panjang berbanding dengan uh, waktu siangnya Jadi macam mana saya edah seperti kebuasa Baik, terima kasih yes. pada soalan Jazakumullah khair Tama tuan-tuan mati Allah subhanahu wa ta'ala Saya jawab soalan yang kedua dulu Soalan yang kedua tuan-tuan Berkaitan dengan masa jadual Tempat negara yang malamnya panjang Dan ada siang dan malam Kata para ulama fatwa yang ada ialah Selagi mana ada siang dan malam Maka dia ikutlah jadual siang dan malam Kecuali negara yang tidak ada siangnya Negara yang malam saja, Contohnya di kutub utara dan kutub selatan Yang 24 jam siang, 24 jam malam Sebab ada negara yang 6 bulan siang, 6 bulan lagi malam Jadi siang-siang Malam-malam -siang dia tak ada siang Maka para ulama' mengeluarkan fatwa Dia kata di situ melihat orang yang berpuasa di negara yang 24 jam siang, 24 jam malam. Maka dia lihat waktu yang paling hampir dengan negara dia yang ada siang dan malam. Ada setengah pandangan melihat kepada uh, melihat kepada jadual di tanah haram Mekah. Allah malam itu ada pandangan yang yang disebut. Tapi yang yang asalnya ialah dia kena lihat negara yang paling hampir yang ada siang dan malam dengannya. Kalau macam di Kota Utara, dia kena tengok negara yang paling hampir lah. Apa negara yang hampir yang ada siang dan malam. So tetap, uh, proses puasa itu uh, dalam dalam Al-Quran Allah uh, dah sebut jelas katakan, min tulu'il sampai start daripada waktu salat, masuk je waktu subuh, sampailah terbenamnya mata matahari. Itulah waktu kita kena puasa dengan Allah. Walaupun masa siangnya pendek. Walaupun masa siangnya pen pendek. So kena follow. Katakan yang ada siang dan malam kena ada ikut siang dan malam. So puasanya sepanjang siang. Katakan kalau kata siangnya pendek. Tak siangnya pendek kena ikutlah waktu siang. Walaupun siangnya 6 jam je besar puasanya. 6 jam lah puasanya. Eh, kalau siang. Kalau malam pendek siangnya panjang. Sampai 16 jam puasa. Eh, itulah puasa tu. Tapi kalau negara yang tak ada siang dan malam, dia kena ikut uh, negara yang yang ada yang ada apa ni siang dan malam yang berhampiran dengan ni. ikutlah fatuahan yang telah dikeluarkan oleh pihak yang berautoriti di negara tersebut kalau kita ni sampai pula so kita kena ikut seperti mana yang telah biasa dilaksanakan di sana uh, yang fatuahan yang saya tahu ialah negara tu mesti mengikut uh, apa ni negara yang berhampiran yang ada siang dan malam ataupun fatwa yang kedua dia kena ikut Masjidil Haram ataupun ikut waktu waktu Mekah ya tuan. Wallahu Itu soalan pertama. Soalan yang kedua tentang mati Allah Subhanahu wa taala jika muazzin salah apa ni azan. Ada ada e, ialah kita kata manusia mungkin silap, mungkin salah ya. dia agaknya mimpi apa dah ya tuan dia azan lebih awal. Azan lebih awal. Sebab tu muazzin ini mu'taman. Disebut dalam hadis Nabi SAW. Al-imamu damin wal muazzinu mu'taman. Uh, apa ini? So, imam itu seorang penjamin. Dan muazzin itu orang yang diberi amanah. Maka sifat muazzin itu salah satunya ialah amanah. Kenapa disifatkan sebagai amanah? Kerana dia nak memberitahu uh, apa ni waktu masuknya waktu salat waktu untuk orang berbuka puasa kalau tidak ada sifat amanah macam mana dia nak laungkan azan ni tekan jadi sebab itu dipanggil dalam hadis tadi mu'taman jadi bila imam ataupun Ad azan tersilap mana kesilapannya tadi uh, maknanya lebih awal azannya lebih awal so azan lebih awal ni tuntar mati Allah Subhanahu wa taala adakah orang yang berbuka puasa batal puasanya ataupun orang yang, uh, tak batal puasa. Ada khilaf ulama. Ada khilaf ulama di situ. Uh, ada yang kata batal ada yang kata tak tak batal. Saya lebih pegang dengan mati Allah perkara itu sebut tidak batal kerana hadis Nabi dalam sahih Bukhari menyatakan bahawa uh, kami berbuka puasa uh, saat ghaim waktu saat apa ni uh, apa ni udara ataupun uh, awan gelap eh, cuaca gelap kami ingatkan dah dalam hadis nabi sahabat kata kami ingatkan sudah berbuka puas, puasa kami pun berbuka puasa tiba-tiba cerah balik jadi dalam hadis tersebut nabi tidak menyuruh eh tidak menyuruh untuk qada nabi terus apa ni kita kata nabi tidak arahkan para sahabat untuk qada cuma fatwanya ulama yang ada yang saya bacakan yang saya baca kalaulah misal kata masa dia azan tadi tu dia dah orang nak makan tabayyana maknanya selepas itu baru tahu apa ni azan tu sesilap ya kan maka tempoh selepas itu sebelum azan yang hakiki dia kena stop makan dia kena stop makan dia tak boleh teruskan makan Lesehlah kita kata azan pukul tujuh. Tiba kan? Apa ni azan? Azan pukul tujuh. Orang belum masuk waktu waktu maghrib lagi 7.28, setengah jam eh, Jadi yang kita ni kat rumah dah siap sedia Atas meja dah enak. Azannya, tak tengok jam ni dah Dengan azannya terus, mah? terus makan Lepas tu baru perasan Baru pukul 7, 7.05 minit Siapa so, yang boleh dia buat Dia stop makan Yang ada dalam mulut tu kena keluarkan semua So dia wajib insak Sampailah azan yang sebenar. Sampailah waktu yang sebenar. Ada. Habis yang dinamakan tu Ustaz, yang dinamakan tu maafu rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhta'na. Ini tersilap silap. Ada. Ini silap. Orang yang dengar tu silap. Sebab jenis kita kata ni hanya fokus pada ah, azan. Dia tak boleh kata apa ni tersilap. Kita pun dah tersilap ni macam Allah. Alah, alah. Aku yang salah. Muazir yang salah. Kata. Dia makan lagi. Ha, itu dia yang salah sebab dia dah tahu dan yang yang sebenar ya tekan. Dia, dia dah tahu yang sebenar. Wallahualam. Itu jawapan yang, yang saya boleh bagikan pada Arab jelas kot ni kata kan. Okey ada soalan lain silakan. Pokok. Oh, ah silakan. Ah uh, untuk puasa hari Isnin tak. Kalau lah hari Selasa puasa, hari Senin boleh puasa tak? Hari ni 6 hari bulan orang dah puasa dah. Ha. Indon kat Indonesia 6 hari bulan dah start puasa dah. Karut sungguh ya. Eh, macam mana boleh naik bulan. Bukan nak lah, Indonesia keseluruhannya itu ada ada kumpulan-kumpulan tertentu. Ya, eh, awal 6 bul hari bulan dah start puasa. Tuan-tuan mati Allah Subhanahu Nabi sallallahu alaihi sebut dalam satu hadis sumu li ru'yatihi wafturu li ru'yatihi. Puasa tengok anak bulan, raya pun tengok tengok nak bulan disebut juga dalam hadis yang lain la la tataqaddam ala ramadan bi yawm yawmin jangan apa la tuqaddimu ala ramadan jangan kamu mendahului ramadan sehari ataupun dua dua hari yang dipanggil ayam yawm syak hari syak tak boleh kita puas puasa tetapi di akhir hadis itu nabi kata illa kecuali so, ada, pengecualian pengecualian itu illa man kana yasumu sawman falisum Illa man kana yasum sawman fal fal Kecuali orang yang memang rutinnya berpuasa pada hari tersebut maka harus untuk dipuasa. Let's say maksudnya apa Ustaz? Kalaulah memang dia rutin dia Isnin Khamis, Isnin Khamis, Isnin Khamis setiap bulan dia buat itu setiap minggu dia buat rutin dia maka harus untuk dipuasa pada hari Isnin. Ataupun yang kedua, orang yang apa ni wajib ke atasnya puasa puasa qadak Dia ada lagi puasa qadak Yang belum diselesaikan Maka boleh dia puasa pada hari Senin tersebut Selain daripada itu Tidak dibenarkan Haram Selain daripada itu hukumnya haram Untuk puasa Pada hari syak Termasuk hari-hari yang haram di puasa ialah hari syak mengatakan hari syak haram bagi orang yang yang saja-saja nak puasa tak boleh nak Eh, saya saja nak puasa tak dibenarkan wallahu taala alam Habis sawab. Eh, dibenarkan hanya tadilah rutin ataupun dia ada puasa qah qada sahaja. Okey, lain. Orang um, perempuan kalau nak tanya silakan kalau ada mikrofon untuk orang um, perempuan. Ya. Ada mikrofon untuk um, perempuan? Ada. Ya. Okay. Assalamualaikum. Soalan yang biasa Ustaz ni. Ya. Dapat berkaitan dengan uh, solat witir uh, selepas kita habis solat uh, witir uh, berjemaah uh, selepas tarawih kemudian bila kita bangun semula pagi uh, apakah uh, cara terbaik untuk kita untuk kita buat solat witir apa buat lagi ke berapa rakaat yang kita perlu buat. Terima kasih. Sontar mati Allah uh, solat witir ni hmm? adalah salat witir salat witir ni adalah salat yang dituntut kita lakukan bukan sahaja pada bulan Ramadan tetapi pada bulan-bulan yang yang lain pun kita disunatkan apa ni untuk melaksanakan Nabi SAW tak pernah tinggal salat witir walaupun ketika Musa musafir bilangan salat witir ini ialah Minimum satu rakaat. Maksimum sebelas rakaat. Paling banyak sebelas lah. Kita tak pernah buat sebelas. Tinggal <tongan> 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 imam. <tongan> Tapi dia uh, kena buat boleh buat satu, tiga, lima, tujuh, sembilan, sebelas. Satu rakaat, satu salam. Tiga rakaat, boleh buat satu salam ataupun boleh buat dua salam dua rakaat satu salam dan kemudian plus satu ataupun tiga rakaat satu salam lima rakaat boleh buat dua dua satu ataupun lima direct semua lima ada ini lima direct sama dengan tujuh sama dengan uh, no, tu, lima dengan tujuh saja direct ada pun sembilan dengan sebelas boleh direct tetapi dia kena tasyahud awal satu rakaat sebelum uh, apa ni rakaatnya akhir. Ya, itu jarang kita buat. Eh. kalau kita buat ni wahabi tahap apa ni ya, kata. Nanti orang kata ni apa ni? ni <tukar>. tak pernah orang buat witir sebelah rakaat. Kita buat yang normal biasalah mengatakan dengan masyarakat kita buat tiga eh, atau eh, tiga lah mengatakan sama ada direct ataupun uh, buat uh, apa ni dua plus one, Dua plus one. Kalau kita semayang tadi Bersama dengan imam Nama cik Allah Kalau kita imam tadi semayang 8 rakaat Terawih Maka habiskanlah witir bersama dengan imam Habiskanlah witir tadi bersama dengan imam Karena di sana ada kelebihan Untuk orang yang salat witir bersama dengan imam Iaitu dituliskan baginya Pahala nama cik Allah SWT Seperti apa ni menghidupkan ma malam menyatakan sabit dalam hadis Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam menyatakan yang sedemikian itu kena habiskan uh, solat tersebut bersama dengan imam inna raj'a iza qama min al imam hatta yansarif kutiba lahu baqiyat laylati kutiba lahu baqiyat laylatihi dalam apa ni bahawa lelaki ni apa kata Rasulullah SAW seorang lelaki tu apabila dia semayam bersama dengan imam sehingga selesai maka dituliskan maka Allah Subhanahu taala menuliskan baginya apa ni seolah-olah um, telah uh, bersama ataupun telah salat uh, malamnya uh, sepanjang malam ya tekan jadi rugi kalau kita tidak tidak melaksanakan salat witir tadi habiskan bersama dengan imam baik Isunya di mana tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala. Isunya apabila sebilangan daripada kita menganggap bahawa dia nak bangkit lagi bangun semayang dia nak sambung malam ke dia nak bangun tahajud kan dan witir ni semua tahu bahawa di akhir sekali eh, di akhir sekali maka kan buat tu ramai yang tak buat witir awal dia nak buat witir ah, akhir jadi bila Uh, bila dia buat witir akhir dia terlepas pahala yang habis bersama dengan imam. Uh, ni ni isunya ya tak Kalau dia buat awal maka macam mana nak salat lagi lepas tu? Ha uh, dak. So tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala hadis Nabi Sallallahu Nabi kata ij'alnu akhir salatikum witra. Jadikan salat yang terakhir kamu itu salat yang ganjil. Maka di, dan disebut dalam hadis yang lain la witrana fi yom La witrana fi laila. Maksudnya tidak ada dua kali witir pada satu malam. Tidak ada dua kali witir pada satu malam. Jadi ini nas katakan. Ya, Jadi macam mana kita nak gabungkan nas tadi dengan dengan apa ni dengan apa yang kita amalkan? So dijawab oleh para ulama ada satu jawapan yang pertama. Jawapan yang pertama bila kita dah buat witir awal. Kita dah buat witir awal. Dan itu lebih baik. Bersama dengan imam. Eh, kalau kita dah dapat sebab nak dapatkan pahala semayang uh, qiyam tu keseluruhannya. Habiskan bersama dengan imam. Itu yang afdal, itu yang awla. Nenek? Dah alang-alang buat 8 rakaat eh, tu, tambah je lagi 3 rakaat untuk habis bersama dengan imam. Jika imam tu semayangnya 8 rakaat plus 3, 11 lah mengatakan. Kalau imam tu semayang 11, eh, 23 rakaat ah tu tak dapat Tak boleh tidak tak Memang, memang dia akan terlepas lah eh, kan Sebab dia tak habis bersama dengan dengan imam Sebab itu kalau di negara Arab Dia buatnya dua imam Antaranya lah eh, Supaya habis kan bersama dengan imam yang semayang Yang grup yang pertama tu 10 rakaat dan 10 rakaat yang berikutnya So imam yang berbeza-beza antu ada ada sebablah kenapa imam ni 1 rakaat pertama lain, 1 rakaat kedua lain, 3 rakaat berikutnya lain, ya tak? Wallahualam. Apa pun menurut Allah SWT, kalaulah dia dah semayang witir bersama dengan imam tadi, dia bangkit bangun malam, jawapan yang pertama tuntutan mati Allah, dia boleh semayang lagi walaupun dia dah witir awal. Kenapa Dua rakaat yang dia tambah tidak mengubah bilangan rakaat tu mesti masih lagi ganjil. Tadi katalah dia dah sembahyang 11 ataupun 23 tambah lagi 2 masih lagi kan ganjil. So masih lagi 25, masih lagi 13 Ha Dia tambah lagi 2 still ganjil 27. Tambah lagi 2 still 29. So dia tak perlu buat witir lagi. Dia just tambah 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat lagi dan dia bilangan dia tetap kan ganjil. Itu pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua yang apa ni kita dalam mazhab Syafi'i di kat Malaysia ni katakan, dia kena ada penutup dulu Maksudnya, dia kena buat satu rakaat bangkit bangun tengah malam dia nak nak semayang uh, dua rakaat sebelum dua rakaat dia kena bawa satu rakaat sebagai nak tetapkan nak, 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 apa dipanggil nak uh, syafa'kan ataupun dia nak genapkan bilangan yang ganjil sulung. So sebelum ni dah buat tiga Ditambah je satu rakaat untuk genapkan Bilangan itu salat Dan salat yang satu rakaat tu nak apa Ustaz? Dia tak ada apa, cuma niat untuk semayang satu rakaat Bagi uh, menggenapkan uh, bilangan rakaat And then barulah lepas tu dia buat dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat Dan ditutupkan balik semula dengan witir Dia Ditutupkan balik semula dengan witir Okay dan ada juga pandangan yang mengatakan yang pandangan yang ketiga dia kata walaupun dia dah buat witir tadi ada dia buat witir yang tadi kalau dia buat witir kali kedua maka witir yang pertama tidak dikira dia kira witir yang berikutnya itu pandangan yang ketigalah mengatakan tapi uh, wallahu alam seperti saya katakan nak buat yang pertama dengan kedua itu lebih lebih uh, lebih praktikal lah mengatakan Ada lebih praktikal ha, ma nas wallahu alam uh, itu jawapan yang saya beli saya boleh bagikan wallah wala. Ke okay, ada lagi nak tanya? Silakan. Kalau ada? Ada. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada satu soalan sini, ya. ya, silakan. Insya-Allah kita akan lagi Ramadan sebulan untuk untuk kita uh, mendisiplinkan diri dan tak lain ada... tak kawan-kawan masuk di dalam kita. Soalan saya, bagaimana kita boleh menekankan ya, Ramadan pada penyakit Islam yang lain setiap tidaknya uh, dapat seperti Nabi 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 Adam Nabi Salam, Nabi Ibrahim ya. Bukan sahaja di kalangan yang berusia yang ada di depan Ustaz, mahupun kita boleh terapkan kepada anak-anak kita <applause> بكون الله سبحانه وتعالى. رمضان در الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى. من القرآن كتب عليكم الصيام كما كتب علي عليكم الصيام كما كتب عن الذين من قبلكم لعلكم تتكون. رمضان adalah satu proses untuk meningkatkan ataupun untuk kita mencari ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa ni bukanlah uh, ketakwaan ni tu nama dia Allah Subhanahu wa taala bukanlah kita tak langsung tak buat maksiat langsung kan tengok. Baru kita dipanggil mutakun. Para ulama menyatakan bahawa orang Islam pada dasarnya orang Islam itu semuanya orang yang bertakwa. Baik itu takwa itu dibagikan kepada tiga bahagian. Maratib, mana kedudukan atau peringkat-peringkat takwa itu disebut ada tiga. Yang pertama sekali dia panggil zalimun li nafsihi. Yang kedua dia panggil muqtasid dan yang ketiga dia panggil sebagai sabiqun bil khairat. Pertama dipanggil zalimul li nafsihi Iaitu orang yang menzalimi diri dia Termasuk juga orang yang menzalimi diri ni Orang yang tidak melakukan ibadat pada orang Islam Tapi tak melakukan ibadat Apatah lagi orang Islam yang juga melakukan maksiat Pada Allah SWT Walaupun dia puasa Dalam masa yang sama dia melakukan maksiat Maka dia panggil orang itu menzalimi dirinya Yang kedua ialah dia panggil muktasid Pertengahan Orang yang pertengahan ini Orang yang dapat mengawal dirinya daripada melakukan maksiat Dia jaga benda yang wajib Dia buat yang sunat Dia menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang makruhat Yang dibenci yang yang ketiga ini panggil sabiqun bil khairat berlumba-lumba buat kebajikan dia jaga amalan ibadah dia puasa Yang sunat ni yang fardunya Dan dia sering berlumba-lumba Dialah orang yang pertama buat Dialah buat Dialah dikatakan orang yang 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 dikatakan yang, Sentiasa berlumba-lumba ha, Untuk kita kekalkan ataupun untuk kita didik di kita juga ahli keluarga kita dengan Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala firman fataqullaha mastata'tum bertakwalah setakat yang kita mampu dan juga dalam uh, kita nak bertakwa kepada Allah kita kena uh, sebaik-baiknya disebut seperti mana dia juga sebut dalam hadis yang lain nabi kata apa yang terbaik itu ialah madawama wa in qalla yang dapat kita buat secara berterusan walaupun sedikit walaupun sedih, sedikit jadi bulan Ramadan tahun ni menarmati Allah Subhanahu wa taala apa yang kita boleh didik untuk diri kita dan ahli keluarga kita kita cari satu benda satu perkara yang kita boleh didik tahun ni kita nak dapatkan yang ini katakan bukan yang lain tu kita tak buat juga tapi nak fokuskan yang yang apa ni yang satu ni supaya selepas Ramadan pun kita boleh continue. Kita tak nak hanya Ramadan saja. Ha tengok. Sebab Nabi tegur dalam hadis Nabi tu ma bala qaumun kana yasumun yasumul lin summa tarakahu. Macam kita lah. Ya tengok. Apa nak jadi satu kaum ni orang ni ya tengok. Elok dia kiam satu tempoh dia kiam lepas tu ditinggalkan. Macam kita lah. Ramadhan elok je kiam. Bangun 20 rakaat plus dengan witir 23 rakaat. Malam meraya je. Terus stop. Witirnya tak ada. Apa semua tak ada. Tak ada. Alangkah kita kena cari satu yang kita boleh didik diri kita dan ahli keluarga kita yang kita boleh buat apa secara konsisten. Saya tak boleh nak kata apa dia. Tuan-tuan boleh katalah saya bagi contoh katakan nak didik semayang fardu berjamaah katakan. Untuk lelaki maknanya ibu bapa bawa anak ke surau setiap Ramadan sepanjang bulan Ramadan ni Waktu salat bawa didik anak. Dan kita kata lepas Ramadan sambung terus. Jangan miss. Jangan miss. Sekali pun jangan miss. Kalau miss undur mati Allah Subhanahu dia masalah kalau miss ni dia, dia kita terlepas Pertama okey lagi kata kan. Oh yang kedua terlupa. Tapi kalau miss yang pertama, yang kedua lepas tu dia terus seronok tu Ya. Lepas tu Nabi SAW Pernah saja dia tertinggal Salat witir malam Apa yang Nabi buat Nabi qadak balik Pada waktu siang Benda yang sunat Kita buat, kalau kita terlepas Dari sini kita katakan Kita uh, baca Quran Contohnya, satu hari kita estimate Satu hari kita katakan, kena baca Satu juzuk Lepas Ramadan pun kena baca satu juzuk kita dengan anak, -anak. Ataupun lepas solat waktu lah ya tak? Solat fardu Lima waktu Lepas mayang fardu Kena buka Al-Quran Kita nak lazimkan benda tu Untuk diri kita Dengan ahli-ahli keluarga kita Anak-anak kita Sebulan ni memanglah kita kena ketegur, kena, kena ingatkan apa semua ni nak buat ni lepas Zohor, lepas mayang, ambil Quran, baca. Lepas mayang, al Quran, baca. Nak bagi satu perkara yang kita buat konsisten. Makanya tuan-tuan mati Allah lepas Ramadan pun masih lagi kita kena ingatkan supaya ini berterusan. Kalaulah kita termis satu masa. Kita ajar anak-anak kita atau diri kita, kita didik diri kita kena qada balik bacaan. Maksudnya apa? Waktu solat akan datang ke eh, Zuhur lupa Asal nanti Kena kawdak bacaan yang sepatutnya kita baca pada Nak tak nak mesti kena kawdak kena izamkan diri kita, kita untuk buat segitu gitu. Wallahu a'lam. Jadi apabila kita mentaati perintah Allah, at-taqwa ini kata Rasul eh, para ulama mentafsirkan mendefinisikan takwa itu ialah mentaati perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita buat perintah Allah yang disukai dan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu telah bertakwa kepada Allah. Apabila seorang itu meninggalkan maksiat, Makanya tuan-tuan Allah dia telah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Paling tidak sepanjang bulan Ramadan kita dapat mencari sesuatu yang amalan yang kita boleh konsisten amalan tersebut. Ada selain daripada yang fardu lah katakan. Yang fardu tu itu fardu lah. Yang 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 apa ni yang kita boleh konsisten tadi macam saya kata semayang berjamaah katakan. Semayang baca Qurannya, bersedekahnya katakan satu yang kita boleh konsisten kita buat itu yang terbaik yang kita ada kalau kita boleh buat lebih daripada itu ya afdal tapi kita tak nak nanti jadi seperti mana ibarat pepatah melayu uh, tahi ayam panasnya tahi ayam Ya, kata panas tahi ayam dia sekejap je ya. lepas tu dia jadi kerah kita tak nak ingatkan. kita nak sentiasa walaupun sedikit Allah ma'ala. Kalau kata apa ni bersedekah nak konsisten buat tiap-tiap hari bersedekah. ada kelebihan. Anak-anak kita kita nak ajar pun tiap-tiap hari bersedekah. walaupun kita yang bagi duit pada anak-anak kita. Ini untuk sedekah ni. Ha bang kan pergi surau pergi bagi ya Adik ha, sama kak sama pergi surau bagi. Kita bagi biar didik untuk rajin bersedekah bersedekah. Bagi makan kepada orang yang berkepuasa. Yes, bagi makan. Maka di situlah kita nak mendidik mengatakan sebab itu Ramadan ni madrasah eh, dipanggil sekolah sekolah Ramadan eh, madrasah Ramadaniyah mengatakan maka mudah-mudahan macam Allah eh, bulan Ramadan tahun ni kita dapat buat satu yang konsisten dah dapat nanti kita cuba tambah lagi tambah lagi tambah lagi sikit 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 terus kita nak buat semua sekali saya rasa itu hampir kita kata susah mengatakan walaupun tak mustahil mengatakan tapi susah tapi apa yang kita boleh buat tahun ni apa yang kita nak ubah nak kita nak konsisten buat tahun lepas punya dah achieve kita dapat dah konsisten tahun ni kita nak ubah apa ada oh sebelum ni tak pernah buat solat malam kali ni kita nak ubah kita nak buat konsisten start Ramadan ni eh keluarga kita semua nak kena pastikan sebelum tidur kena apa ni pastikan setiap malam kena salat witir mengatakan so pastikan semua anak-anak kita tanya mula-mula penatlah ya tak tak nak kena ingatkan anak-anak semua dah witir dah salat witir belum dah salat witir belum dah salat witir belum tapi lama kelamaan dia jadi biasa biasa dia jadi biasa tu Allah wallahu alam itu yang saya boleh kongsikan dengan macam Allah Subhanahu wa taala wallahu alam bissawab okey ada soalan lain nak tanya ya yeah. fidyah menurut mati Allah Subhanahu wa taala kalau apa ni puasa tahun lepas eh puasa tahun eh, apa ni puasa tahun lepas eh jika dia tak habiskan puasanya menurut mati Allah untuk qada itu eh untuk qada maka bila masuk je Ramadan yang berikutnya dia kena bayar fidyah tetapi kalau sampai pula puasa tahun depan maka berganda saya pernah ada orang datang ustaz dia kata bapak dia tak pernah puasa sampai meninggal dunia subhanallah Moga Allah ampunkan dosa bapak dia nak bayarkan fidyah untuk bapak ni saya kata nak bayar fidyah ni 50 tahun nak kira ni lama bukan sikit jumlahnya dia kata 50 tahun kan lepas dia balik dia ada 50 tahun lagi hayat ni so 50 tahun nama Allah tahun yang pertama tu dia kira untuk 30 hari lah Nanti ha, katalah kita ambil satu mod dengan satu cupak Maknanya 30 cupak 30 cupak dikalikan dengan uh, Dikalikan dengan 49 lagi 49 tahun ni Dia punya gandaan ni kan? Gandaan Tu untuk tahun yang pertama Tahun yang kedua uh, Dia kena kalikan pula dengan 48 lagi pula Tahun yang ketiga 47 Tahun tu lah dia seterusnya sebab dia punya uh, ni. Tapi itu pun bergantung. Dah berapa tahun dah. Lepas dia mati baru nak bayarkan uh, apa ni fidyahnya. Kalau dah 10 tahun nampaknya mati, kena tambah lagi 10 tahun punya ni. So, kiraan dia tu, ya, kan, apa ni, kena, sebab tu boleh kena rujuk kepada, uh, memang akan berganda, berganda, berganda. Eh, dia akan kena, dia perlu merujuk kepada, uh, apa ni, pejabat apa ni lembaga zakat nama Allah untuk membayar fidyah untuk buat kiraan bayaran fidyah itu. Tapi yang ingat nama Allah bukanlah dengan bayar fidyah itu kita kata kita terlepas daripada dosa. Tidak. Sebab itu nama Allah orang yang dah bayar ada uh, untuk puasa ni walaupun dia bayar fidyah qada tu tetap wajib untuk dia laksanakan. Lah dia kena uh, fidyah berkan akan akan apa ni akan uh, jadi ganda berganda mengatakan tetapi puasa tu tidaklah jadi ganda puasa tu tetaplah uh, apa ni satu wallahu a'lam okey ada lagi nak tanya kalau ada silakan ya yeah. Lama sekali tuan Mati Allah Terima kasih. Bagus soalannya tuan Mati Allah Apakah amalan yang yang boleh dilakukan uh, Sepanjang bulan Ramadhan Karena uh, apa ini uh, Ataupun para masyaikh Tuan Allah subhanahu wa ta'ala sekali dia kata Ialah Infaq Dia panggil infaq Al-lazina yunfiquna Lelaki yang fikirkan amalahum di sara dan dera, harta itu termasuk dalam ciri-ciri orang yang bertakwa kepada Allah. Sebaik-baik infak bulan Ramadhan ini ialah memberi makan orang berbuka berbuka puasa sejurus. Memberi memberi makan orang berbuka puasa. Nabi saw ini wasalam seorang yang pemurah tetapi apabila masuk bulan Ramadan baginda sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling pemurah maka para masyayikh uh, sebut Kata amalan yang yang pertama sekali ialah bulan Ramadan ni kita uh, kita biasakan kita dengan infak yang kedua demi hati Allah Subhanahu wa taala ialah tilawah al-Quran membaca al-Quran -Qur, Al kalau hari-hari biasa, kita boleh khatam Al-Quran minimum tujuh hari sekali khatam. Walaupun ada pandangan kata tiga hari. Ingat, ingat. Tapi yang saya kata tujuh hari. Untuk khatam Al-Quran. Tapi bulan Ramadhan, kita boleh walaupun satu, sehari dua kali khatam pun tak apa. Sebab so, kalau dua kali khatam satu hari tu macam mana? Ya sebab apa bukannya tak boleh boleh imam im, dinukilkan daripada ulama-ulama salaf imam Syafi'i maknanya satu hari sampai dua kali khatam ada imam-imam yang lain dia khatam di antara asar As dengan maghrib khatam al-Quran demi Allah Subhanahuwataala ya tengok ya, ya. maghrib dengan eh, asar As dengan maghrib boleh khatam Quran macam mana tu bacaan dia ya tengok ya, ya laju ni ustaz dia tengok wallah wala orang hafiz Quran dia tak sama macam kita orang dia tengok dia punya lajunya baca tak sama macam kita baca jadi untuk bulan Ramadan ni tidak ada had untuk kita menghatamkan al-Quran Berapa banyak kita nak hatam hatamlah syahrul ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudallin lin nas wa bayyinatin minal huda wal furqan jadi bacalah al-Quran Mudah-mudahan dengan baca Allah apa ni kita dapat nilah. Baca Quran satu huruf sepuluh ganjaran. Bukannya satu perkataan, satu huruf. La aqulu alif lam harf bal alif harf lam harf mim harf li kulli harfin ashru am Tidak aku kata alif mim satu huruf tapi satu alif satu huruf lam satu huruf mim satu huruf. Setiap huruf sepuluh ganjaran pahala. Baca Quran satu berapa puluh ribu, berapa huruf berapa berapa puluh ribu tu sebenarnya mesti Allah. Ada huruf yang kita baca kalau kita baca Al-Quran tu. Sebab tu di disuruh kita buat tadarus. Antara yang yang kita boleh buat ialah tadarus. Geng tadarus. Ya, kan? Ada geng lelaki dengan lelakinya, perempuan dengan perempuan. Ya, kan? Tapi game tadarus ni satu benda yang saya nak pesankan janganlah tegur macam-macam sangat lebih. Orang tu baru nak baca nak game tadarus. Baru bis, oh, bab tu kena nipiskan sikit dia tu. <gulah> Balik terus. Sifat tak kena lah ni lah yang tekan. Baru baca bismillah belum lagi bismillah lagi dah. Ha, tolong nipiskan sikit bab tu ya. Mentang-mentang <gulah> dia dah macam makhraj huruf semua kan. Habis semua dia. Nak... Nabi minta Allah Subhanahu Wa Taala ini ini adalah peringkat peringkatnya ya dengan raikan orang yang ini katakan yang penting ya kan, apa Alhamdulillah dah join tadarus katakan tapi yang kalau nak tegur tegur yang penting penting ya kan. yang besar besar ya kan. janganlah apa ni kita kata ulang ulang maknanya mungkin kita ambil seorang tu tegur kita terima nanti kawan ni tegur kita dengung pula ini ikhfa pula Katakan supaya orang tak rasa yang aku yang salah orang lain tak salah pun kata ya, dia tak. nah, tak. jadi taklah dia rasa hari tu dia datang lepas tu tak datang dah ya dah kan. dak jadi insya-Allah tu tadarus tadarus bukan tadarus tadarus maknanya bila tadarus ada orang yang baca ada orang yang mendengar ada orang yang katakan mengingatkan atau membetulkan macam ni. itu konsep tadarus bukan tadarus jangan tadarus tadarus lain makna dia tadarus ya eh, tadarus kita biasa tadarus tadarus lain eh, tak tadarasa itu tadarus tadarusan bahasa Arab dia tak sama dengan tadarus yang betulnya ialah tadarus gitu kan itu yang kedua yang ketiga nama ti Allah Subhanahu wa taala luzumul masajid melazimkan dia untuk khusus khas untuk orang lelaki lazimkan ke masjid sama-sama tuan-tuan Allah saya ingatkan diri saya dan tuan-tuan dapat melazimi masjid-masjid ni atuk. Bulan Ramadan ni kan. Moga-moga lepas Ramadan kita terus melazimi, ha tak. Lepas Ramadan kita terus melazimi masjid. Jangan nanti lepas Ramadan tak hilang, eh, tak jumpa apa. Kita panggil uh, kita kata tak dapat dikesan. Lepas Ramadan tak, tak dapat dikesan Ustaz dah hilang, tak tahu tak mana. Rada tak jumpa Rada Kita nak Benda tu berterusan. Dan kemudian ya tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala, kita cuba apa nak sepanjang bulan Ramadan rahmati Allah, kita cuba jaga satu cara kita. Kataan kita, perbuatan kita bulan Ramadan. Kita bukan puasa tu lapar dan dahaga saja. Kita cuba puasa mulut kita, keyboard yang tangan kita yang menulis kat keyboard kita kata puasa mata puasa telinga tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala semuanya kita kena puasa juga latih katakan kata. bukan tak boleh kita boleh kan sebab tu pentingnya kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan amalan ibadah kenapa kita mendekatkan amalan ibadah tuan-tuan Allah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis dia eh? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis kursi Masal abdi yataqarrab ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Umat uh, manusia ini hamba-hamba-ku kata Allah masih meneruskan menekatkan diriku tak cukup dengan yang fardu dia buat yang tambah lagi dengan yang sunat hatta uhibbahu sehingga aku mencintai dia. Penting untuk dapatkan cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa saya nak dapatkan cinta daripada Allah? Bila seorang itu beroleh cinta dari Allah Subhanahu Wa Taala, semua perbuatan dia dapat hidayah daripada Allah. Dia berjalan dapat hidayah, dia melihat dapat hidayah, dia mendengar dapat hidayah, dia bertutur dapat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Hidayah tu maksud dia tuan-tuan. Maksud ni di sini dijelaskan oleh para ulama, maka dia dengar kalau benda maksiat je, hidayahnya yang dia dapat ialah dia tak dengar. Dia terus paling. Mata bila nampak je benda yang maksiat dia terus tak tak pandang. Bila orang buat begitu dia dapatlah hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya apabila Allah cinta kepada kita Allah akan jaga kita. Kita nak akan apa ni jagaan dan Allah Subhanahu Wa Taala bukan setakat bila dia itu saja bahkan Allah akan masyhurkan seorang yang dicintai itu di langit tuan-tuan. Allah pertama sekali apa yang Allah buat dalam hadis kursi Allah akan panggil Jibril. Panggil Jibril. Wahai Jibril, fa inni uhibbu fulan fulan. Fa inni uhibbu fulan fulan. Wahai Jibril, aku cintakan pada orang ni fulan dan fulan fa uhibbu. Maka cintailah dia. Maka Jibril pun mencintai orang tu. Maka Jibril pula pergi panggil seluruh penduduk langit. Seluruh penduduk langit. Wahai penduduk langit dia kata, "Inna Allah yuhibbu fulan wa fulan fa uhibbu." Wahai penduduk langit semua Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala Mencintai fulan bin fulan Maka semua kamu hendaklah mencintai dia Maka seluruh penduduk langit Mencintai fulan bin fulan Subhanallah Macam mana dapat cinta Allah? Buat ibadat Amal ibadat Makin dekat Ma taqarraba ilaiya abdi Shibran illa taqarrabtu ilaihi zira'an Sambungan hadis itu Allah. Tidak ada seorang hamba Mendekatkan dirinya kepada aku sejengkal kecuali aku akan dekatkan diriku kepadanya se apa ni se apa ni zira apa sahasta wa ma taqarraba ilayhi 'abdi zira'an tidak ada seorang hamba mendekatkan dirinya kepada aku sehasta... illa taqarrabtu ilayhi ba'an kecuali aku akan dekatkan diriku kepadanya sedepu wa ma taqarraba ilayhi 'abdi Zira' ba'an tidak ada seorang hamba mendekatkan dirinya kepada aku sedepu illa taqarrabtu ilaihi harwalatan kecuali aku akan dekat diriku kepadanya dengan dengan apa ber, berlari anak wa ma taqarraba ilaihi abdi, eh sorry masyian, berjalan wa ma taqarraba ilaihi abdi masyian tidak ada seorang hamba yang mendekatkan dirinya kepadaku berjalan kaki illa taqarrabtu ilaihi harwalatan kecuali aku akan mendekatkan diriku kepadanya secara berlari anak Tuan-tuan masya Allah, makin seorang itu mendekatkan diri kepada Allah, makin Allah kan suka kat dia, Allah cinta kat dia. Jadi itu maksud hadis tadi, hadis kursi tadi. Wallahu ta'ala alam bersawak. Buat setakat yang mampu. Ma Kaedahnya tuan-tuan masya Allah. Wa ma amartukum anhu, kata Nabi SAW, wa ma amartukum anhu fa'tu bihi mastata'atum. Apa yang aku perintah, buat ikut kemampuan yang ke وما نهيتكم عنه فانتهوا. أَبْنِي لا. سيدي إذا تكلمت الله سبحانه وتعالى أبني كنتي إِلَى سموني عبادة إلى الصلاة. كنتي عبادة صلاة. قال الله سبحانه وتعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. hafizu 'ala as-salawati was-salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Jagalah semua salat. Dan salat yang tengah-tengah. Ini -tengah. asar, ada kata salat subuh, ada khilaf ulama. Yang pentingnya dikatakan yang paling utama sekali ialah salat. Kadang-kadang orang -kadang kita lihat orang apa ni uh, salat tapi free hair kan, Tak. Tapi dia jaga semayang. Jangan kita blame dia Apa salat Tapi tak guna salat kalau Orang Melayu kita cakap macam tu Tak guna salat kalau apa Kita katakan tak, tak tutup aurat dia Salah Kita sepatutnya kita Yelah kita kata tutup aurat itu Memang hak apa ni dituntut Bukan aurat haram hukumnya tetapi nama Allah Subhanahu wa, Jangan menyalahkan salatnya tadi apa ni disebabkan dia tidak uh, apa kita kata dia kita seolah lah, memblem dia uh, tak soalan salat ni tadi tak berguna buat dia tuan-tuan macam dah kita kata bersyukur pada Allah yang dia masih lagi jaga sah salat yakinlah tuan-tuan macam Allah innas salatatanha anil fahsya'i wal munkar Sesungguhnya salat mencegah orang Satu masa besok Dengan salat yang didirikan itu Kita harap dia dapat mencegah diri Orang yang melakukan salat itu daripada mak maksiat Allah ma Allah tapi jangan kata tak guna kau solat. Soalnya ulah macam tak payah solat lah macam tu. Salah. itu bahaya katakan. Ya, Jadi tentang mati Allah itu yang kita boleh melazimi apa ni ya. uh, lazimkan diri kita untuk kita buat takwimkan diri kita untuk kita buat sepanjang bulan bulan Ramadan wallahu taala alam bisawab saya rasa tuan-tuan macam Allah Subhanahu wa taala lewat itu kita katakan insyaallah mudah-mudahan nanti kan masa yang akan datang kita cuba lagi lah kita kata uh, membahaskan soal jawab ini tuan-tuan macam Allah wallahu taala alam eh, masih kepada semua وما يكيد الدعاء بل الله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم اجعلنا هذا جمجم مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، اللهم تفرقا معصوما، اللهم, إن... اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا، وتسلمه منا متقبلين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه، وقنا عذاب النار، وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت. واستغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته